Okay, bye. Alright. Okay. Okay. So Dayah boleh join lepas dah ni ya. Siapa beritahu dia, tolong beritahu lah. Okay, second one is you can determine the density and molar mass of gas. Ini simple mathematic. Then you know how to determine the reaction stoichiometry. Okay, stoichiometry kita dah belajar. You kena tengok coefficient kan, balance. Kena balance equation dulu and then baru boleh buat kaitan stoichiometry daripada Madam, ya saya rasa kena Madam tak share slide. okey, terima kasih. Itulah pening kepala. Tak apalah, memang tak ada mood hari ni, mungkin sebab anak sekolah kot. Ya Allah, dah lah rakam kan. Tak apalah. Astaghfirullahalazim. Okay. Okay, alright. Determine the reaction stoichiometry involving gases. Ini kita kena ada balance equation dulu. Contoh A tambah B. Lepas tu kita kaitkan antara gas A dengan gas gas B ni. Tengok pada dia punya coefficient kat depan tu. And then calculation on Dalton's law. Okay. And Graham's law ni ada sikit calculation. Tapi just macam nisbah saja, simple sangat calculation dia. Cuma you kena faham what is diffusion and effusion. And then the last one is the ideal gases behavior, dia punya deviation dia. Deviation ni maksud dia lencongan daripada ideal gases behavior ni. Apa yang kita boleh tengok daripada by looking at the graph, kita akan tengok sama ada dia deviate positif atau negatif depending on the graph lah. Tak salah saya, maybe you ada juga untuk lukis graf. Kalau tak ada pun maybe you akan belajar semester depan. Session 271 Physics Chemistry ya. Okay. So general properties of gases, ini adalah properties dia. We assume that gas same ataupun kita kata gas ni dia punya sifat adalah mengikut bekas kan, bahasa Melayu kita belajar ni. The volume and the shape of container, we assume itulah gas tu banyak tu lah mengikut pada bekas yang dia kedap tu. Apa ayat bahasa Inggeris ni pun? Gases assumed. Okay. And then gas is the most compressible. Kita boleh compress gas compared to other state of matter. Okay, state of matter ada 3 lah. Ada beberapa, bukan 3. Tapi yang basic yang kita nampak, gas, simbol dia biasanya G. And then you ada liquid, simbol dia L. And then you ada aqueous, simbol dia AQ. And then you ada solid, simbol dia adalah S. Okay. Ada 4. Okay. The difference between these three things adalah kalau kita belajar kat sekolah, dia punya atom dia, susunan atom kan, arrangement of atom. Okay, kalau dia solid dia duduk rapat-rapat, kalau dia liquid dia jarak sikit, and then gas dia memang very far from each other. Okay, because of that, itu menyebabkan gas is the most compressible. You boleh compress gas sebab dia ada space between one atom to another atom. Okay. The difference between liquid and aqueous ada beza. Ini kita akan belajar next chapter, chapter 7. Liquid dengan aqueous ni, liquid ni biasanya kita referring to something that are pure. Okay, but aqueous ni something yang you put into H2O lah, water, ataupun dia adalah bukan water pun dia akan berada dalam keadaan ionized. Ion lain lah, maksud dia adalah ionic liquid. So dia pun aqueous, kita tak pakai liquid. Liquid ni biasanya untuk pure liquid lah, pure liquid. Okay. And then back to the properties, other properties. When you have gas, the properties lagi adalah you can mix evenly and completely when you confine it in the same container. Okay, for example, dalam bilik awak sekarang ni ataupun ruang tamu you ke apa ke,
Okey, itu adalah container atau ruang, satu ruang, and kita tahu air is contain nitrogen, oxygen, carbon dioxide and many other type of gases lah. So dalam air tu, all these gases are mixed evenly. Dia bercampur. Dia tak adalah kat sudut tu CO2, kat bawah tu nitrogen, tak. Dia mix evenly, okay? Alright, and then the last properties is gas has lower density than liquid and solid. Of course, that's why lah gas boleh ni lah terapung soal ni. Alright, these are unit of pressure. So gas, kita nak ukur dia agak sukar. Antara kita boleh juga timbang dia punya mass. Tapi susah sebab you kena contain dia dalam satu bekas and then baru boleh you boleh nak timbang ke apa. Biasanya kita sama ada dalam bentuk volume ataupun kita express dia dalam bentuk pressure. Pressure ni yang paling banyak sekali sebab dia banyak unit ya. Okay, so antara unit-unit pressure ni adalah yang commonly you tahu adalah ATM. Satu ATM is sekarang you punya room standard atmosphere. Kalau you naik atas bukit yang very high, the pressure might be different lah. Okay, and then this one ATM, kita tukar unit dia, unit pressure yang lain adalah millimeter mercury, around 760 millimeter mercury is equal to 1 ATM. Okay, and this millimeter mercury is also equal to torr. Torr also a unit of pressure. And then other than torr, you also have Pascal, kilopascal. So 760 torr equal to 101.3 to 5 kilopascal. I believe kalau you ada ni calculator, kat belakang calculator ni, kat cover dia, dia ada unit conversion tu. You boleh tengok start daripada, kalau saya punya yang lama ni 750 570 ms. Okay, dia ada tulis start daripada conversion nombor 25 sampailah 28. Lepas tu daripada 28 tu ada lagi juga yang lain, Pascal tu 31, 32. Okay. So maksud dia unit untuk pressure ni banyak. And last kali you ada bar. Ni Pascal and bar. Okay, each of them dia punya conversion unit dia ataupun dia punya converted unit tu berbeza lah setiap different ni. Dalam chemistry kita akan pakai either ATM atau torr. Torr. Kalau physics maybe Pascal ni, saya rasa lah, saya tak ingat dah. Okay. And then this is gas pressure. Okay. So sebenarnya gas pressure ni, macam mana boleh berlaku gas pressure ni? Okay. Actually the gas pressure is caused when you have this gas molecule bombarding ataupun collapse into a wall container. Okay. So dia mesti kena berlanggar dalam wall container. Bila gas ni berlanggar dalam wall container, pelanggaran tu akan menghasilkan gas pressure. That's why bila you goncang botol yang berisi air tak penuh kan, air tak penuh maksud dia separuh tu ada gas lah. Okay, kalau air yang biasa, plain water, dia tak ada dia ada air sahaja. So air ni bila you goncang dia, kita buka, sebenarnya dia ada pressure tapi very low. Compare tu bila you beli air gas ni ada carbonic acid. Okay, so carbonic acid ni dia boleh menghasilkan, kalau kita fikir ni CO2 lah, maksud dia dekat permukaan liquid tadi dia ada gas CO2 tak salah saya sebab dia carbonic acid.
So that's why lah I guess tu bila you goncang and then you buka tu dia akan keluar dengan lajunya, kita boleh rasa ada gas pressure tu sebab you goncang. Kalau you biar je ada, tapi tak sekuat bila you goncang those bottles sebab bila you goncang maksud dia you akan menyebabkan gas-gas tu berlanggar dengan banyak lagi lah. Alright. Okay. So, before kita pergi tempat lain pula, gas law, kita akan tengok dulu exercise on, sorry ada soalan ya? Oh tak. Okay, kita akan tengok how to calculate ataupun how to change the unit of pressure. If you have this unit, apa kita tengok in atmosphere. Okay. So untuk kita ukur pressure, biasa kita akan pakai barometer. Barometer ni dia ada banyak jenis lah. Kalau kat sekolah, saya belajar fizik. Dia ada yang bentuk macam U ni, lepas kat dalamnya ada merkuri. So nanti dia akan ukur lah berapa tekanan. Kat sini ada macam pembaris kalau awak tengok. So pembaris tu yang akan ukur berapa pergerakan milimeter merkuri tu. Bukan pergerakan, dia punya ketinggian merkuri tu. Okay, ini yang macam ni. Yang sekarang ni pun you boleh juga dapatkan barometer. Dia tak mahal pun, murah je. Dia boleh ukur pressure. Dia dalam bentuk digital. Biasa kalau kat rumah Mak Saleh ke saya cakap boleh lah. Mak Saleh kan dia ada kat dinding dia tu, dia ada thermostat kan. Biasa dekat bacaan thermostat not only they control the house temperature but ada juga bacaan pressure dalam rumah tu. Bacaan ni lah atmosphere pressure. Okay. Okay, so sekarang kita back to kita punya soalan. Alright, the pressure outside the jet plane flying at high altitude falls. Okay, sebab berada di atas, so dia akan turun pressure. Now it becomes below the standard atmospheric pressure. Therefore, the air inside the cabin must be pressurized. So this is how a plane works lah. Kan? Kalau tak ada pressurized punya protection ni ataupun dia tak naikkan pressure dalam airplane tu, matilah kan orang kat dalam tu. Okay, so dia akan pressurize the air inside the cabin. So bacaan pressure yang dia naikkan tu adalah sebanyak 688. Okay, so what is the pressure in atmosphere? Atmosphere ni maksud dia ATM lah dia nak. If the barometer is 688 mm. So 1 ATM is equal to 760 mm mercury. So what happen bila you ada 688 mm mercury. So memang dalam cabin tu dia agak low pressure compare to bawah ni dekat biasa ni. So you boleh tukar menggunakan conversion unit. Ni kita dah belajar chapter 1. So dia nak ATM, ini desired, kita panggil desired unit. Okay, and then you darab dengan, okay, yang ni untuk conversion factor. Okay, so ATM mesti cancel out dengan ATM atas, astaghfirullahaladzim. Sorry, balik semula. Okay, this is the desired unit, apa yang kita nak. So sama dengan semula. Okay, desired unit. And then you ada 688 mm mercury. Okay, and then you darab dengan conversion factor. Okay, conversion factor, kita nak ATM lah dekat atas. Sebab apa? Sebab itu kita punya desired yang kita nak. Okay, and then millimeter mercury ni kita cancel out kat sini.
Okay, you mesti cari apa kaitan antara milimeter mercury dengan ATM ni, atmospheric. So, kita tahu satu ATM bersamaan dengan 760. So, ini you boleh cancel atas dan bawah. Sebab dia jadi bahagi kan. Okay, so you dapatlah dalam atmospheric, you tekan calculator 688 bahagi 760. So, you akan dapat dalam bentuk atmospheric 0.905 atau you nak buat 0.91 ATM pun boleh. 0.91 ATM. So, ini jawapan dia untuk soalan nombor 1. Okay. Soalan nombor 2. So, now dia bagi dalam millimeter mercury tapi dia nak dalam kilo Pascal. Okay, kita tengok apa kaitan millimeter mercury dengan kilo Pascal. Okay. So, you tengok ni 760 bersamaan dengan 101.325 kilopascal. Kenapa sama? Sebab this is exactly same with the 760 torr. Maksud dia 1 mm Hg also equal to 1 torr lah. Okay. So 760. So bolehlah buat soalan ni 732 mm Hg. So soalan nak KPA. So KPA di atas, bawah ni mm Hg. So ini tadi 760 kat bawah, yang ni 101.362 ke. Macam itulah. So selesaikan, dapatlah dalam kilo Pascal. Okay, so far ada soalan tentang conversion unit? Tak ada. Okay. So ada ya. Apa dia? Tiada. Ada. Alright. So this conversion unit dia tak akan bagi tau. So kalau dalam face to face ataupun ni you kena hafal lah. Kena tahu berapa conversion unit sesuai. Okay. Right, next is gas law. Tak salah saya dia tak bagi kalau kita tengok dalam contoh Pasir punya equation. Pasir punya lampiran kan. Appendix. Yang masa periksa baru ni. Saya rasa tak ada, saya tak perasan. Okay, and then gas law. Okay. Boleh ya. So gas law ada 4. Boyles, Charles, Avogadro, Daltons. Okay. Tapi tak susah pun sebenarnya. You jangan takut ya. This is all the people that are study the gas. Okay. So bila dia study gas, dia dapat buat teori, dia dapat buat formula. So dia namakan sempena nama dia lah. Alright. Kosong. Okay. So these are all the variables that are being investigated by all those 4 person tadi. Okay, ada yang investigate on pressure, ada yang on volume, ada on temperature dan juga mole. Okay, kalau saya tengok nama tadi, okay lah 3 tu you tak pernah kenal. Boyles, Dalton, apa lagi seorang, tak ingat lah. Dalton, guys Lucet ke? Kan? Charles, sian Charles. 4 seorang tu kita dah kenal daripada awal, which is Avogadro. So antara 4 ni, of course kita boleh rasa yang Avogadro tu yang ni lah. Mengkaji tentang number of mole. Okay. Yang lain tu, kita baru kenal lah. Okay. So the first one is Boyle's. Okay. Boyle's law is actually talking about the relation between pressure and volume. Okay. So dalam kes ni dia kata bila dia buat kajian, okay, dia kata the pressure of fixed amount of gas, okay, kalau fixed amount maksudnya dia dah fix bilangan mole gas tadi at constant temperature, sebab kita kaji P, V, N dengan T. Okay, so in Boyle's law, dia kaji P dan V ni. Okay, but dia fixkan mole dan juga temperature. Okay. Kalau bahasa Melayunya, ini pemboleh ubah malar. Dimalarkan. Yang ni yang dimanipulasi kan. Macam itulah.
Okay. So bila dia tengok, dia dapati bahawa pressure inversely proportional to the volume of gas. So inversely proportional. So kaitan dia adalah P inversely 1/V. Jadi bila you ada dua bekas yang berbeza, dia dapati bahawa pressure dalam bekas yang ni berbeza dengan berbeza dengan yang lagi satu bergantung kepada volume tadi. Okay. So sebenarnya bila lagi besar volume, lagi rendah pressure. Okay, sebab dia inversely proportional. So bila high volume, pressure akan jadi rendah. Bila low volume, pressure akan jadi tinggi. So kalau you ada bekas, satu bekas botol besar, satu botol kecil, bila kita goncang air dalam tu, contoh letak air gas lah, kita goncang, yang botol besar tu gas dia macam sikit je. Tapi yang botol kecil tu, bila kita mungkin terkeluar daripada botol pressure very high. Okay, so that is Boyle's law. Okay, so ini formula pertama yang you kena hafal lah. Okay, P1 V1 equal to P2 V2. Okay, so ini dia punya illustration how dia come out with this experiment. First, satu dia besarkan bekas tu, luas. You tengok di sini. Gas dia sama, ada 5. So, bila ruang besar, gas tu akan bergerak, tapi dia tak berlanggar antara satu sama lain. So, dia akan decrease the collision. So, bila kurang berlanggar, okay, bila dia nak langgar pun dinding pun dia ambil masa lah satu dinding ke satu dinding tu. Okay, so bila dia kurang collision ni pelanggaran. Jadi pressure pun kurang. Okay, so bila volume besar, collision ni pelanggaran berkurang. Jadi pressure pun rendah. Compare tu, bila dia kecilkan bekas tu, dalam ni dia pakai macam injap. Pinkston lah, Pinkston daripada ruang besar dikecilkan. So dia dapati bahawa bila ruang kecil, collision bertambah, so pressure pun lebih high. Okay, kalau so ini adalah contoh data calculation lah bila daripada 100 mm mercury dalam 1 liter, bila dikecilkan kepada separuh, half, kepada 0.5, the pressure is increased by double lah. So pressure jadi 200. Okay, bertambah. Half juga. Okay. So bila kita plot graph, okay, pressure versus volume, sebab dia inversely proportional, so you belajar sebenarnya dalam matematik in subject kan, graph ni. Dia jadi berkurang lah. Tapi kalau you buat satu per volume, you akan dapat linear line. Okay. Ini saya tak cerita lah. Okay, this application of balls are used in breeding. Okay, and also in shrink lah. Okay, ada kaitan kan vaksin. Vaksin kenapa dia kata jarum kecil yang digunakan. Saya pun tak kaji. Tapi gitulah, ada kaitan. Okay, menggunakan Boyle's law tadi. Alright, now kita try buat exercise on Boyle's law. Okay, Boyle's law simple. P1 V1 equal to P2 V2. Okay, sekarang kita apply dia punya law ni. A sample of chlorine gas occupy 946 ml at pressure. Okay. 7 to 6 mm mercury. What is the pressure of gas in millimeter mercury? Okay, so tak ada masalah. Dia nak yang sama, unit. If the volume is reduced at constant temperature to 154 ml. Alright. So bila you ada soalan, make sure you highlight the volume dan juga pressure. So dalam soalan ni kita tahu dia melibatkan pressure dan juga volume. So it is a Boyle's law. So ini adalah V1, ini adalah P1, yang ini adalah V2. So just masukkan saja dalam this equation. Okay.
Soalan ni very direct. Tak ada apa yang you perlu tukar sebab apa unit pun sama. P2 adalah apa yang dia nak. What is the pressure? P2 darab dengan 154 ml. So just ambil kalkulator. Tekan 726 kali 946. Okay, dapat beribu-ribu bahagi dengan 154. Kalau bagi 154, darab bawah belah sini jadi bahagi ya. So P2 akan dapat cek betul ke saya dapat ni? Dia dapat apa? Siapa boleh share jawapan? Dapat 4,000. 4,459.7 mm mercury. Okay. So, ialah you tengok very significant number being reduced ml kan? Okay. Alright. So, next is Charles. Okay. For Charles pula, now awak ingat lagi dia mesti PV, N dengan T. 4 benda ni. Okay. So, Charles, sekenal saya dia mengkaji pasal temperature. Okay. You boleh tengok lah. Ni dalam fizik ada bercakap pasal Charles juga. Okay, the volume of fixed amount. Okay, ini fixed. Yang dimalarkan fixed amount of gas maintain at constant pressure. So, dia fixkan dua ni. So, ni fix. So, dia kaji between volume dan juga temperature. So, bila dia kaji, it happen to be that the volume is directly proportion. Berkadar terus dengan temperature. Maksud dia apa? V tinggi, T pun tinggi. V rendah, T pun rendah. Okay? So, bila you tambahkan constant, formula matematik tu akan jadi V1 per T1 equal to V2 per T2. Okay, ini adalah Charles law. Okay, kalau baca textbook atau you suka membaca sains punya fun fact ke apa ke. So Charles law ni dia ada bercakap pasal dia adalah yang mengkaji juga suhu untuk enjin lah. Enjin ataupun sink. Dia ada buat eksperimen dia pasal sink. Sink sejuk dengan sink panas. Gitulah. Alright. So this Charles law of course akan ada derivation daripada dia punya kajian ni. Okay, this guy Lussac, dia orang ni kadang-kadang dia punya student juga macam yang mengkaji tu mungkin anak buah dia and so on. Okay, so this guy Lussac, dia constantkan pula volume dan juga amount. So dia kaji P dengan T. So bila dikaji P dan T, dia dapati, Gay-Lussac dapati bahawa P dan T ni also berkadar terus. Maksud dia P dengan V ni sama dia punya relation dengan temperature. So bila dikaji berkadar terus, Gay-Lussac pun come out dengan dia punya constant. So the mathematic equation akan jadi P1 over T1 equal to P2 over T2. So now P and V berkadar teruslah dengan T. Okay. Okay, so ini adalah contoh eksperimen yang dibuat oleh Charles. Okay, dia bezakan volume dan temperature untuk dua bekas. Satu tu bekas besar, air api pun bila dia tengok temperature pun akan naik. Okay. Atau satu tu dia constantkan tadi bilangan ni. Kalau you kira ni sama dia punya pressure. Okay. Pressure sama dan juga bilangan ni pun sama. So V berkadar teruslah. V tinggi, temperature pun tiba-tiba tinggi. Bila V rendah, temperature pun rendah. Okay.
So bila kita plot graph, bila dia berkadar terus, you akan dapat straight line lah. Linear lah berkadar terus kan. Atau sekejap betul lah. Okay. So these are example of application of Charles' law tadi. Bila you ada air kok tu, you panaskan besi kan, ruang, panaskan dia kembang kan. Okay, tapi bila you masuk tiba-tiba tin tadi dalam air sejuk, yang tin panas tu dalam air sejuk, so dia punya volume tu akan mengecil. That's why kok tu akan kemik dia punya ni. Sebab volume dia mengecil dan because of this temperature is lower. Okay. Untuk buat eksperimen ni, you kena panaskan dulu tin tu. Tak boleh tiba-tiba tin kosong ambil celup dalam air, you tengok kemik. Tak, you kena panaskan dulu. Dia nak tunjuk ni lah. Di sains konon macam miracle lah kalau kita pergi science fair ke. Ini antara benda yang menarik lah boleh buat. Dipanaskan dulu tin. Okay, nampak okay. Dan masuk dalam air sejuk, tin tu akan kemik sendiri. Okay. And then ni hot air balloon. Okay. Maybe some of you ada yang dah pernah naik kan hot air balloon ni. Saya pun dah pernah juga. Best lah. So ini antara kepentingan how this law membolehkan hot air balloon ni untuk mengembangkan balloon ni. Okay. Starting dia akan panaskan dulu udara kat dalam ni. So udara ni akan mengembangkan volume of this balloon. Okay. And then yang bab-bab ringan tu kena cari lain lah. Okay. So now kita buat exercise pula. Okay. Formula apa? V1 per T1. 2 per T2. Okay. So kita baca soalan. Dia senang je ni this all law ni. Yang penting you kena tahu siapa kaji ni, siapa kaji tu, siapa kaji ni. Okay. So at 1 liter, steel is fitted with a safety valve that open if the internal pressure exceed. Okay, ni internal pressure. P, ini V. It's filled with helium at 23 degrees Celsius. Okay, 23 degrees Celsius. And 0.09 atm. Okay, ini T, ini another P. In boiling water at 100 degrees C. With the safety walls open. Okay, dia panaskan udara. Okay, ni pun you tengok kat TikTok ada banyak agak kan yang buat hack-hack. Kalau you tengok hack yang buka botol wine tu dengan mancis lighter kan, dipanaskan dekat tu nanti cork tu akan naik. Cork penutup gabus tu akan naik sendiri. Okay, because gas kat dalam tu sebenarnya dia increase the volume. Okay. So pressure pun bertambah lah sebab P dengan V dia berkadar terus dengan T kan. So of course the safety will be open. Apa soalan dia ni? Nak tanya tu je. Ada soalan kira-kira ke? Is filled with helium? Saya rasa macam tak ada kira-kira kot. Ke ada? Okay, dia tak tanya pun volume. Okay, tu je lah. Right. So itu sepatutnya soalan ada calculation lah antara V over T atau P1 P1 T1 P2 T2. Okay. Or maybe you boleh guna calculation juga. Betul ke? Cuba kita tengok. I think we can use calculation for the Gay-Lussac law. Okay. Sebab apa? Ini ada pressure. Ini macam indicator sama ada dia terbuka atau tak. Okay. So pressure satu you ada 0.991 atm over dengan
23 degree Celsius. Okay, equal to P2. P2 is selepas dia dah panaskan 100 degree Celsius. Okay, so bila kita tekan kalkulator, 0.991 darab 100 bahagi 23. Okay, you akan dapat 4.308 atau 4.31 ATM. Okay, ini dalam ATM. Yang dibagi tadi dalam TOR. Saya rasa ini 10 kuasa 3 ya. 1 darab 10 kuasa 3 TOR. Dikata benda ni akan open bila dia exceed melebihi daripada nilai ni. Okay, so now you ada ATM, tukar kepada TOR. Apa kaitan ATM dengan TOR? Satu ATM bersamaan dengan 760 TOR. Okay, macam mana saya tahu? Saya dah ingat conversion kat atas tadi. Okay, dekat slide. Okay, this one. Sorry. Okay. So, satu ATM sama dengan 760. 760 ni sama dengan TOR. Okay, so satu ATM bersama dengan 760 TOR lah. Okay. Okay, so sekarang kita tukar 4.31 ni kepada TOR. So, TOR sama dengan 4.31 ATM darab 1 ATM 760 TOR. So, 4.31 jawapan tu darab dengan 760. So, awak dapat 3,000. 3,274. So, it is exceed daripada ni. Ini 1 darab 10 kuasa 3 ni 1,000 lah. So, because of this, the safety walls will be open lah. So, ini calculation dia. Itulah saya pelik. Takkanlah tak calculation. Okay. So, this is not Charles punya formula tapi Gay-Lussac's ya. Okay, the last law kita belajar hari ini adalah Avogadro's law. So, Avogadro's law, again, check balik PV and T. Okay, so Avogadro's law, the constant pressure and temperature. So, pressure dia constant kan, same goes with temperature. So, now dia kaji antara volume dan juga amount. Amount tu moles lah, sebab amount of substance kita ukur menggunakan moles. So, you say that the volume is directly proportional to the N. Okay, so bila directly proportional, so V1 over N1 equal to V2 over N2. So, the bigger the volume, the higher the number of mole contained dalam tu. So, for example here, dia kata, kalau 3 mole, 30 liter. So, kalau 2 mole, senang lah, 20 liter. Kalau yang ni 45 liter, ini 4.5. yes, 4.5 mol. Ini adalah conversion yang tak berapa logik lah. Kan? Benarnya kalau gas tu ideal, 1 mol dia akan duduk dalam 22.4 desimeter kubik atau 22.4 liter. Ini mungkin gas lain lah ni. Tak juga. Memang saja je bagi contoh. Alright. Okay. So moles ni kan agak special sebab dia adalah unit of substance. Sebab substance ni payah nak diukur kan, bahan. Apa yang menyamakan antara satu bahan dan satu bahan adalah the number of mole. Okay, Avogadro unit ni. Okay. So kalau you ada balance equation, from this equation, we can say that we have 3 molecule of hydrogen react with 1 molecule of nitrogen, produce 2 molecule of ammonia. Okay. This coefficient also means 3 mole of H2 gases react with 1 mole of N2 gases produce 2 mole of ammonia. So, kalau dia kaitkan dengan volume sebab dia berkadar terus, so we can say 3 volumes of
hydrogen react with 1 volume of bila you gabungkan 3 ruang ni, 3 hydrogen gas dengan 1 nitrogen gas, so awak akan menghasilkan 2 volume of nitrogen ammonia. Okey? Kita jangan fikir logik lah. Kita jangan fikir logik ruang tu. Kita fikir bila ni bergabung, of course bila dah bergabung, lainlah hasil dia. Mungkin lebih kecil atau lebih besar. Alright. So yang penting kita nak kaitkan antara this coefficient dengan dia punya stoichiometry punya relationship lah. Okay. So the Avogadro punya law, also known dia punya application dia dalam breathing. Okay. So lagi banyak awak sedut udara, lagi besar lah awak punya lung capacity. Kan? Sebab tu kalau kita exercise tu, inhale tu panjang kan. Sebab nak besarkan lagi capacity lung kita. Dan bila you exhale tu, you reduce, you buang gas carbon dioxide. Okay, so volume berkurang. So you punya lung pun kecil lah. Okay, same goes for the inflating a balloon or whatsoever. Yeah. Alright. So now the exercise on the law. Okay, you have a scale of modern oil rise. We fill with helium. Ni gas. Okay. Volume dia. Okay. Volume boleh dalam liter, decimeter cubic pun boleh. Volume Alright. And then when 1.1 mole of this helium, so you add the mole helium is added to the blim. Blim ni kalau tak salah saya tu. Lunia lepeh tu. Apa? Selalu dalam cerita Money Heist tu ada tu. Kan? Dibuang duit gitu. He added the volume is 26.2 decimeter cubic. How many more grams? Oh, soalan dia nak dalam bentuk grams of helium must be added to make it rise. Assume the T and P are constant. So now skill ni maksud dia kalau yang dah ni lah dia again here dia kata blims ni akan naik jika volume tu 55 decimeter cubic. Ini melebihi lah. Kalau lebih daripada ni ataupun cukup sebanyak 55 dia akan rise. Okay, now you have 1.1 mole. So you ada N1 and then you ada V1. So V1 over N1 equal to V2 over N2. So your punya V1 26.2 decimeter cubic over 1.1 mole equal to 55 decimeter cubic. Kenapa sini 55? So, V2 ni adalah 55 sebab dia kata kalau dah cukup 55 dia akan naik. So kita assume the minimum dia kena reach is 55 lah untuk volume. So now kita nak tahu how many N2 that we needed untuk ditambah lagi supaya dia boleh capai 55 decimeter cubic. So you pun tekan calculator. Okay. So yang ni bawa sini, pergi sini, belah sini. So 5.5 darab 1.1 bahagi 26.2. So now you get the mole is kejap. Saya salah kira kot. Okay, 55 darab 1.1 bahagi 26.2. Okay. 2.309 atau 2.31 mole lah. Okay, so now this is the number of mole that need to be inside the blims in order dicapai 55 decimeter cubic. Okay, now you already have 1.1. So 2.31 tolak dengan 1.1 mole. So berapa lagi dikata yang mesti ditambah? So 2.31 tolak 1.1 you dapat 1.21 mole. Okay, tapi soalan nak dalam bentuk gram. So apa kaitan mole dengan gram? Mole kaitan dengan gram. Apa kaitan? So
Desimal lah. And sama dengan mass over molar mass, pandai. Okay, so you kena darab lah dengan molar mass. So N darab dengan molar mass, dapatlah mass. So 1.21. Helium berapa? 4 tak salah saya. Okay, awak boleh tengok periodic table. Berapa berat helium? Tak salah saya 4. Okay, awak pun dapat mass dia 4.8 4 gram. Okay, so you have to add 4.84 gram in order for this film to rise. Okay, ada soalan tak? Okay, saya rasa hari ni kita belajar ini saja. So you dah belajar hari ni apa? Yang pertama, how to convert the unit conversion between the ATM kepada torr ataupun milimeter mercury dan juga milimeter mercury, torr, Pascal, kilopascal tadi. Okay. And then you dah tengok ada empat law in gas. Pertama adalah siapa nak cakap? Charles. Bukan Charles. Pertama Boyle's law. So Boyle's law is P1 V1 equal to P2 V2. And then you ada Charles yang Boyle's tadi, P inversely proportional with V, pressure dengan tu berkadar songsang. And then you ada Charles, dia kaji V dengan T, so V1 over T1 equal to V2 over T2, where the volume is directly proportional with T. And then you ada Gay-Lussac sama dengan Charles tadi, tapi dikaji pressure dan juga temperature. P1 over T1 equal to P2 over T2. And the last one, you have this Avogadro. Avogadro relate the volume and the moles, which is directly proportional as well. So V1 over N1 equal to V2 over N2. So Alhamdulillah, if you ada soalan so far? Nak tanya yang Gay-Lussac Gay-Lussac tu sama dengan hukum tekanan kan? Ya. Kalau kat sekolah belajar dah lah. Hukum tekanan. Okey lah tu. Kalau Dalton's law tu sama juga. Dalton's law tu apa? Macam mana? Dalton's law tak belajar lagi kan. You akan belajar later on. Sekejap saya tunjuk. Saya pun tak ingat. Dalton's law ni dia hasil tambah antara tekanan-tekanan dalam gas. Okay. Saya akan tengok juga. Okay. Ada soalan lagi? Good question. Oh, maksudnya dia dah belajar lah ke SPM. Saya tak ingat sebenarnya sebab saya SPM tahun 2002. Lama sangat dah. Ke you abang lahir masa tu? Ke tak lahir lagi? Tak lahir lagi, saya 2003. Tak lahir lagi. Betapa tuanya. Okay. So, itu saja. So, okay, thank you. Ada soalan lagi? Oh, tak ada soalan Okay, bagus. I really hope that you get tak banyak pun sikit lah untuk kelas hari ni. Kalau tak ada soalan, I think